pour m'a dit tu veux la coquiner. Kita dah nampak kat situ ada ada link sosok jago eh, baik gaya, baik gaya. Sekat link tu kan. Ini awalah. Ini awal against tau. Awal against saya ini pukul ini orang tau. Hahaha. Eh penatnya. Hey guys, kat Selangor ada apa ya biasa? Kat KL. Bosan tau. Dah lah so takde. Semua dah kahwin, dah bahagia. Main game sorang-sorang. Nak saya lawan. Oh, berdeka. Solos-solos. Wadah. Tiba-tiba merdeka solos. Merdeka ke los? Aubrey nak kahwin. Dia nak kahwin. Ajaklah saya kahwin. Ajak sekarang. Eh, dia dapat Instagram aku. Kau ni tegrel. Banyak cekadak lah kau. Bunuh dia. Haa, banyak cekadak. Banyak cekadak. Lain kali jangan nak curi-curi. Curi awet kau baru tahu. Eh, nampak dia. Eh, sorang-sorang datang eh. Oh, kau. Dari kecil-kecil berbesar eh kau eh. Oh. Sorang-sorang datang. Taulah single jalan tak macam tu. Pelik. Umur 26 kahwin Naul. 26. Awal sangat. Kita ni biar tua. Paling muda. Baru dah syok guys. Mamai lagi ke? Tak mamai. Dia flow yang mamai. Eh bro, matikan dia. Yo, laju siap. Mak eh, tak sangka tu. Oh. Pada piru. Syarat piru. Sabar, farm dulu, farm. Aduh, item Mahdi pun macam apa ni? Macam dah epic lah Mahdi. Aduh, Mahdi. Ah, tak ada turtle. Okay. Jom. Turtle lah. Yalah, palak. Aduh, bapak saya pun datang tu naga. Apalah, tunggu lah. Yo, diorang double kill lah guys. Tak sangka, pro. Reload lah. Reload diorang. Oh my god. Retribution! Ah, nampak produk aku. Salah kilo. Eh, bunuh dia. Eh. Omong. Alamak. Eh, apa dia tembak tu? Wede, berapa kilo? Hai pusat support ya. Hai pusat support. Tak apalah, yang penting pede. Terbuff duduk. Legendary, saya pernah main Hayabusa. Tak dapat legendary langsung. Saraki lu.
Tak mati. Confirm. Eh. Mati macam tu eh. Itu kalau orang epic tengok saya main ni. Apa dia cakap guys eh? 017. Ya. Sebenarnya itu nombor telefon saya. 017. Itu baru sikit. Nak full ke nombor telefon saya? Boleh. Jadi saya bagi. 017. Susah support pula eh. Mama je main game maul. Itulah. Dia suruh saya ganti Madi. Macam mana saya gantilah. Okeylah, mama tu pun macam memabukkan. Sepertinya tekan cinta itu memabukkan. Ini naga. Masih bunuh. Kau dapat kill lagi. Bah, kilah saya kilo. Saya kejar kilo. Kilo. Tertol. Tali kilo. Kilo aku. Dapat pun akhirnya. Merdeka solo sikit. Oh my god. Ui, najo. Teruk je lah bah. Aduh, yai. Serap bang. Mati lagi. Macam mana? Kagura carry pro player. Saya pun boleh sebenarnya. Ini pura-pura je. Pura-pura gameplay. Hai minion ni. Nak tengok saya serius ke? Kali saya serius. Macam troll dia tak? Mana troll? Tengok ni. Sabarlah. Wait and see. Oh, lari-lari kau eh. Cari kilo. Cari kilo. Ayah, apa dia bentuk? Uish. Macam aula ha. Kalah ini. Baik seru. Oh, Ruby tu DC lah. Mak dia call. Patutlah kalah. Jom. Kasi menang. Ada kasi seru je. Jom. Kali ni menang. Serius. Push dulu tahu. Kena rajin. Hari busa kan. Tak faham lagi. Hari busa. Hari busa gila. Hebat. Boleh menang. Comeback. Aku rasa seru ni Madi ni. Seru. Bagi seru. Udi. Lu tak kau. Lu mati.
Oi, naga mana datang ni? Oh, yo. Baik gaya. Sabar, sabar, sabar. Sabar. Kau ada guna hero baru? Sabar, sabar. Mati naga ni. Dragon Sisral. Gila ya. Gairo. Alright, alright. I will see everybody. I will see everybody. Pergi, pergi, pergi. Pergi bang. Hai, pergilah. Hai. Kiru. Nampak kan? Pro ya ba. Baik ga, baik ga. Yang paling baik ga ya. Okey. Baik seru je geng. Tunggu. Eji. Oh, ga ga. Okay, naga. Naga eh. Macam tu lah, brada. Baru lah sebangnya, brada. Ya, sabar duk. Jangan mati duk. Tolong lah. Wah, duk. Banyak gaya dia orang tu. Buff dia, buff dia. Buffling dah tak ada. Lepas tu naga dah ada mati. Lepas tu kita pergi sini. Kita pergi belakang. Kita pergi belakang. Lepas tu kita macam gini. Lepas tu kita letak tower dia. Lepas tu kita macam gini. Lepas tu kita ke belakang balik. Lepas tu start kill. Macam tu. Bergaya. Terpesona. Pula. Ha. Bayang dia guys, bayangku melihatmu. Sabar. Buff dia tak ada dah. Ha, nampak kan? Go! Selawakan, selawakan, selawakan! Cadak! Kilu! Wah, nak lari mana? Ha? Ha? Fikir link kau raju, ha? Ha? Ikol! Tunggu ikol! Haa, ah, pancingan, pancingan. Dia datang, confirm. Tarik kilu! Baik gaya guys, kalau korang main air busa, korang kena ada gaya. Barulah bergaya. Tara kilu. Oh. Oh, lajunya apa? Laju, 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 laju. Nampak? Tak mati. Jangan risau.
Lu semua aja tengok itu ya. Wah lempang lu. Ini itu banyak gaya, banyak banget tuh. Jangan suka-suka. Itu kasih seru saja lah. Sabar ya. Eh, penting ini game menang. Coba. Sama item ini. Oke. Okay. Let's go. Ult is ready. Ultra Strider. Arigato gozaimasu. Oh yo. Suros. Oh kau sini eh. Ha? Mati je. Ni tak ada buff. Ha? Sini kau. Pancingnya. Eh. Apa? Itu semua pancingan ni. Eh, break him, block kau eh. Kaiza glow sanggo. Sentio, oncho. Oncho, angkak yo. Aduh, yai. Sikit lagi tu. Macam mana dia tak mati tu? Takkan kena comeback pula ni. Kasih seru ni kena comeback. Apa hem? Oh, patutlah baru tak siap lagi. Boleh kita beli ice. Oh, banyak gaya. Kita gameplay ni guys. Tak menang. Yang penting banyak gaya. Baik, baik gaya guys, baik gaya. Go go go. Punggung berat. Ush, punggung berat eh. Mati dok. Ah, jarak. Oh. Tarik, tarik kiri. Ha, makan tu. Pergi apa? Ha? E pass hand. Betul. E pass hand. Tiba-tiba macam tu guys eh. Alah, awak ni mana? Apa kau? Alah. Bukan nak buat gaya. Berapa tu menang? Itu je, mandi dah. Ha? Jauh lagi. Jauh lagi, tak payahlah naik rank. Nama Pablo.